15 bilion ringgit akan diperuntukkan di bawah rancangan Malaysia Ke-11 RMK-11 bagi memperkenalkan inisiatif hijau ke dalam ekonomi negara. Inisiatif hijau tersebut merangkumi strategi pembangunan alam sekitar yang lestari serta meneroka potensi teknologi hijau. Jelas Kedua Pengarah Unit Perancang Ekonomi Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Rahmat B.V. Yusof, kira-kira 3 bilion ringgit akan diperuntukkan setiap tahun bagi menjayakan inisiatif tersebut. One of the area that we are going to promote a lot more is consumption and productions. That is actually incorporating green in the consumption and in the production. So by doing that, we're going to put a lot more resources in ensuring we do that in the 11 plan. Jelasnya, pertumbuhan hijau memerlukan komitmen daripada kerajaan negeri, pihak berkuasa tempatan, sektor swasta dan awam. Masyarakat dan rakyat juga perlu memainkan peranan, terutamanya dari segi gaya hidup dan amalan seharian. Beliau ditemui media selepas merasmikan persidangan ke arah pertumbuhan hijau di Malaysia.